bersama kami sekali lagi. Kami Jun dan Lisa. Hai semua. Hari ini kami berada di Jurong West. Destinasi kami hari ini ialah The Community Hub di Jurong West Street 25. So, jom ikut kami. Tak jadi. Untuk kemari, mudah saja. Dari Boon Lay MRT Station, naik bas nombor 181 dan turun satu bus stop selepas Jurong Police Division HQ. Community Hub ini terletak di persimpangan Jurong West Street 25, Jurong West Street 24 dan Jurong West Avenue 3. Taman ini kecil kalau dibandingkan dengan taman-taman yang lain yang pernah kami pergi. Walaupun begitu, di sini banyak kemudahannya. Di sini ada playground kanak-kanak, kawasan senaman orang dewasa, barbecue pit, ada juga dewan di sini. Jika anda haus atau dahaga, ada kedai-kedai runcit di sini, di belakang blok 276D. Di bawah multi-story car park. Ada juga coffee shop di sini. Selain itu, dianya terletak di belakang Masjid Ma'ruf. Ia juga berkaitan dengan futsal court. Di sini juga ada jewel yang anda tidak akan terfikir berada di taman yang kecil sebegini. Di sini anda boleh berbasikal, lari-lari anak, berjalan-jalan kaki, bersenam atau duduk-duduk saja di sini. Jun dan Nita tidak mahu lepaskan peluang untuk bermain di sini dan juga berskuter di sini. Pada anda yang suka bergambar dan mengambil video seperti kami, inilah tempatnya. Anda jangan lepaskan. Jom, marilah kemari bersama keluarga dan anak-anak. Anda pasti terhibur. Seperti taman-taman yang lain, anda tidak dibenarkan membuang sampah untuk jaga kebersihan di taman ini. Jangan membuat bising hingga mengganggu orang lain. Jangan menangkap binatang liar di sini ataupun membuang binatang peliharaan anda di sini. Jom, kita tengok apa yang ada di sini. Inilah dia, jewel yang kami jumpa di taman ini. Kami terasa tidak mahu tinggalkan tempat ini. Tidak puas rasanya di sini untuk bergambar dan mengambil video di sini. Dari kami banyak bicara, apa kata kami sama-sama enjoy the view.
Apalagi, jomlah kemari bersama keluarga dan anak-anak. Anda pasti terhibur. Sampai di sini dahulu, kami telah terhibur selama berada di sini dan kami harap anda telah terhibur bersama kami. Hingga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Betul aja aku ni. Alamak, boleh aku buat data aku buat mustan. Si, tak susah kan? Yeay! Tepukan untuk Jun. Well done. Alright. Ya Jun. Good job. Yeay. Okay, teruskan. Kamera ni, handphone ni yang besar ke atau badan yang besar? Ya ke? Haa lah. Cuman dia aku tak tengok atau tidur air ke? Apa ya? Haa tak pula. Dia besar. Air pula. Air kecil sangat. Tak apa. Satu besar, satu kecil. Tak sama tapi serupa. Itu yang buat kita serasi. Fail pun lain-lain kan. Jalan terus. Kiri kanan dulu. Tangan kanan, tangan kiri tekan eh. Jadi balance. Okey, okey. Now tolak. Tolak kaki juga kanan. Tolak. Tolak kaki je tu. Satu-satu lah. Kanan. Satu-satu. Tengok macam satu ya. Eh, cuman ni sanggup. Sama. Tak tahu dia cakap ke tahu. Kali kita sanggup. Jun, kaki. Satu-satu dulu dengar cakap. Kaki kanan dulu tolak. Dah tolak kaki kanan, tolak kaki kiri. Itu. Aku boleh bongkok itu. Itu badan. Itu badan Jun yang gerak. Jun, dengar Jun. Kaki. Lagi jap. Kaki kanan tolak. Tolak. Lepas tu dah angkat kaki kanan, masukkan ke dalam balik, tolak kaki kiri pula. Nenek, nenek si bongkok tiga, siang malam asyik berjaga, cari cucu di mana ada. Carilah kami sampai jumpa. Tak payahlah nak bongkok. Okey. Tak boleh lah. Tak, dengar, dengar betul-betul. Okey. Kan, kaki you keluarkan. Face out. Both leg face out. Okey, okey. Okey, lepas tu kaki kanan dulu tolak keluar. Tendang gitu. Macam jalan kan you tendang ke, kaki kita kan. Okey, try. Oh, ke belakang.
Ke depan. Kaki kanan dulu Jun. Kaki kanan satu, bukan dua-dua. Satu-satu Jun. Kaki kanan dulu. You tak nampak tendang pun. You, tendang. Kaki kanan you tendang. Tendang keluar. Tendang ke kanan. Tendang ke kanan keluar. Jangan angkat. Angkat je nak jalan. Tendang keluar. Macam nak main ski. Doing well. Moving is moving.